Sejak 2006, purata kenaikan harga emas dunia mencecah sehingga 23% tahun. Emas kini menjadi alternatif pelaburan di Malaysia kerana masih menguntungkan biarpun berlaku krisis ekonomi. Saya mengumpul maklumat pakar mengenai jenis pelaburan emas yang wajar dipilih. Sama ada pelaburan melalui emas fizikal atau membuka akaun simpanan emas, kedua-dua kaedah itu memberikan pulangan lumayan. Menurut pengurus besar publik dinar Syukur Hashim, keuntungan pelaburan emas diperolehi melalui kenaikan harga logam itu di pasaran global yang, yang paling penting sekali harga emas ni dia naik cepat macam last year dia naik 16% uh, 5 tahun lepas purata dia naik lebih kurang 23% setahun dan last 10 years uh, 10 tahun yang lalu harga emas hingga sekarang naik purata dia setahun 21%. Jadi ini adalah uh, kenaikan yang sangat tinggi pulangan yang tinggi berbanding dengan pelaburan-pelaburan yang lain dan uh, bagi saya pelaburan emas ni selamat lah. Melalui pelaburan emas fizikal, tiga kategori ditawarkan. Shilling emas, jongkong emas dan barang kemas. Shilling emas dan jongkong emas dikategorikan sebagai emas pelaburan kerana mempunyai ciri yang standard dan perbezaan harga belian dan jualannya juga rendah. Berbeza pula barang kemas yang boleh mengalami susut nilai antara 25% hingga 40% bagi memperolehi pulangan yang menguntungkan pelaburan perlu dibuat dalam jangka masa panjang atau melebihi setahun di Malaysia institusi berbankan... yang menawarkan emas fizikal antaranya Maybank, UOB Bank dan Kuwait Finance House KFH manakala kedai emas termasuk Poh Kong dan Habib bagi akaun simpanan emas pula KFH menawarkan pelaburan emas berlandaskan Islam sometimes the customer dia tak nak dia tak nak simpan gold tu dia suruh kita simpan. Jadi bila masa dia simpan tu kita pun buka lah akaun. Akaun tu kita namakan gold account lah. Uh, KFH account emas. Okey. And the concept yang dia guna untuk simpan duit dengan kita ialah uh, by ISAF dan Qad Hasan. Konsep ISAF yang digunakan KFH yeah. bertujuan menyelia pelaburan emas. Okay, Qad Hasan pula persetujuan pelabur membenarkan emas di deposit ke dalam bank. Ikuti laporan bahagian kedua esok mengenai perbezaan di antara syiling emas dan emas dari jenis jongkong. Amin Haid Abdul Rahim, Berita TV 9. Bunga raya, palm swiss dan dinar emas, jenis pelaburan emas fizikal ada di antaranya sudah bertapak di Malaysia lebih 10 tahun. Jika ia calar, kemek atau rosak, ada yang mengalami susut nilai belian balik sehingga 25% dan ada juga yang diterima seperti harga belian asal. Bagi merungkai perbezaan nilai emas fizikal itu, wartawan Amin Hayat Abdul ada butirannya. Pelaburan jenis emas fizikal keluaran dalam dan luar negara boleh didapati. Kedai emas Poh Kong misalnya menawarkan pelaburan jongkong emas dikenali Poh Kong bunga raya 24 karat ia boleh dibeli secara tunai atau kredit Namun emas berbal plastik ini jika dibuka belian baliknya boleh menyusut sehingga 25% Ketua pengarahnya Ermin Siau Deming menggalakkan orang ramai melabur emas kerana harganya kini melonjak sehingga mencecah 500% Looking at the trend for the past 10 years if you think that now is too high to go in, I I would say you have to think. I mean, you have to reconsider again. Like, it's never too high. Think. There are people saying that next year you hit 2005. Syarikat emas tempatan Public Gold pula menawarkan jongkong, shilling dan dinar emas serendah 20 gram hingga 1 kilogram. Public Gold memberi jaminan belian balik emas 24 karat yang ditawarkan mempunyai nilai sama walaupun fizikal emas itu mengalami kecacatan. Kemudian emas mereka ni boleh calar, gores, bengkok. Kalau terjatuh ke, tercalar ke, tidak ada masalah. Dia akan terima balik dengan harga yang sama. Jadi, kenapa jadi macam tu? Jawapannya adalah public gold dia ada kilang dia, dia yang tersendiri. Manakala itu emas PAM Swiss antara pelaburan emas keluaran Switzerland yang diiktiraf di seluruh dunia. Lady Fortuna dan Jongkong Pam Swiss, dua bentuk pelaburan yang boleh dibeli di kedai emas Habib dan rangkaian kedai emas lain. Kuwait Finance House KFH menawarkan pelaburan Jongkong emas keluaran Turki berlandaskan Islam yang berketulinan 99.5%. Harus diingat, KFH tidak menerima belian balik emas tersebut jika pembalut emas ini dibuka. Sama ada yang menjadi trend atau kesedaran tentang kelebihan pelaburan emas ia alternatif kepada pelaburan jangka masa panjang yang lebih menguntungkan. Namun pelabur harus bijak dalam memutuskan pelaburan emas agar tidak mengalami kerugian tetapi memperoleh keuntungan yang lumayan. Bila dah jatuh, jatuh lagi. Ikuti siri akhir laporan khas pelaburan emas yang menyingkap pengalaman jatuh bangunnya bergelar pelabur emas. Amin Hayat Ibrahim, Berita TV9. Ceti ilmu dan mahu meraih keuntungan ikut laluan pintas antara punca pelabur emas menanggung rugi. Itu diakui seorang pelabur emas Azizah Hasan yang pernah kerugian jutaan ringgit akibat ditipu skim pelaburan cepat kaya termasuk pelaburan emas. Ikuti temu Amin Hayat Abdul Rahim dalam siri akhir laporan khas pelaburan emas. Aziza mula berjinak dengan dunia pelaburan emas hampir 11 tahun lalu. Kijang emas adalah pelaburan emas pertama beliau. Modalnya ketika itu RM1,800. Dengan pelaburan permulaan itu dan dengan ilmu yang ada, Aziza terus mengat keuntungan sehinggalah tahun 2006. Namun kerana kealpaan dalam mengejar kekayaan dalam waktu singkat, akhirnya Aziza kerugian mencecah sejuta ringgit. 2006 collect lah because simpan wang fiat fiat money paper money because I simpan paper money sebab kita tak ada ilmu so beli emas simpan untuk masa depan tapi simpan duit ni ingat duit itu adalah duit so dah ada duit dah berjaya sikit mulalah teruja <laughs> for the join something that without knowledge Bisa research, bisa faham apa yang saya nak buat nah, Sebab itu gagal dekat situ Kegagalan itu tidak mematahkan semangatnya Beliau bangun semula kerana percaya kepada potensi pelaburan emas Emas katanya logam berharga berbanding mata wang dunia yang kian merudum akibat inflasi Emas iskalis inflasi Simpan emas, kita simpan magnet kekayaan kekayaan tu datang kepada kita kalau kita simpan duit kekayaan tu pergi nah, jadi suka tak suka emas is a preserve wealth yeah, is honest money beliau turut menasihatkan bakal pelabur mengkaji dan mendalami ilmu pelaburan emas sebelum memulakan pelaburan lebih-lebih lagi ada sindiket pelaburan emas menjanjikan pulangan bulanan dalam tempoh ditetapkan sehingga boleh menjerat pelabur. Mengikut kenyataan yang dikeluarkan Bank Negara, urus niaga emas atau perak bukan di bawah kawal silianya. Bagaimanapun, jika urus niaga itu jelas menawarkan peluang pelaburan dengan mengutip wang pelabur dan diberi pulangan mengikut jangka masa tertentu yang mana pelaburan asal juga boleh diambil semula ia boleh menyalahi undang-undang. Justru bakal pelabur dinasihatkan meneliti risiko terbabit. Amin Hadi Abdul Rahim, Berita TV9.